Masalahnya tuan-tuan dan puan-puan hari ini, mereka menggunakan terma-terma yang sungguh bombastik. Seperti mereka letakkan nama apa? Islam liberal, Islam moderat dan sebagainya. Betul ke tak? Tuan-tuan dan puan-puan, fikir balik ya. Islam tu Islam. Mana ada Islam liberal? Kenapa perlu Islam liberal? Sebab Islam itu sendiri memang telah meliberalkan, memang telah membebaskan manusia daripada perhambaan kepada makhluk, kepada perhambaan kepada Allah. Bukankah Islam telah bebaskan? Tetapi Islam tak bagi satu bentuk kebebasan yang mutlak. Kerana absolute freedom will bring absolute destructions. Kebebasan yang mutlak akan membawa kepada kehancuran yang mutlak. Nak saya buktikan? Simple. Sekarang ni musim COVID-19. Malaysia, alhamdulillah, kita dah boleh datang solat, dah boleh berjemaah. Tapi 3-4 bulan lepas, rampak. Susah. Amerika Syarikat masih bergelut. Dan malahan kerajaan Malaysia tidak mengizinkan pelancong daripada Amerika Syarikat kerana mereka mempunyai kes yang begitu tinggi. Dan hari ini, jumlahnya menghampiri 29 juta kes di seluruh dunia. Dan Amerika Syarikat mempunyai kes yang paling tinggi di dunia antara dan mempunyai kes kematian paling tinggi. Tahu kenapa tak? Sebab liberal. Sebab kebebasan tanpa batasan. Di mana apa yang mereka buat tuan-tuan dan puan-puan? Dan tuan-tuan dan puan-puan kalau perasan, kerajaan di situ mereka telah mewajibkan untuk pakai mask, social distancing dan sebagainya. Tapi kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan, ada yang pergi, keluar, mereka tak nak pakai mask. Bila disuruh pakai mask, tak dibenarkan. Mereka kata perlembagaan memberikan hak untuk saya buat apa yang saya suka. Kebebasan tanpa had. Dan padan muka, mereka jadi kes yang antara paling tinggi. Kehancuran demi kehancuran. Bukankah itu telah membuktikan bahawa kebebasan yang dicanang itu, bila tak ada ikatan, dia seperti apa tau? Kita nak layang-layang terbang tinggi. Tapi kalau layang-layang, kita potong tanpa diikat kepada sesuatu, maka layang-layang itu akan hilang dari pandangan dan akhirnya hilang kawalan. Dan ini apa yang sedang berlaku dengan dunia barat.